KTV TV KPM. Hai lah pokok. Kenapa ya kalau waktu tengah hari aku tengok kau layu je daun dia. Mesinnya lah aku sembuh sikit. Ha. Assalamualaikum cikgu. Oh, Waalaikumsalam Azhar. Cikgu buat apa tu cikgu? Saya siram pokok bunga saya ni, pokok saya ni, pokok cili. Oh, mm -mm. itu. dia. Cikgu bercakap dengan pokok cikgu. Mm, -mm. <laughs> Alright, itu dia. Saya Azhar Helmi dan Assalamualaikum. Apa khabar semua? Anda sedang menyaksikan Trust di TV KPM bersama dengan cikgu kita pada hari ini yang mana kita nak belajar subjek sains dan topik kita dunia tumbuhan merentas tingkatan. Alright, tapi sebelum tu, walau di mana pun kita berada, terus patuhi SOP kita belum lagi menang kita terus mainkan peranan hashtag kita jaga kita kita nak kenal dengan lebih dekat dulu cikgu yang bersama kita pada pagi ini saksikan dulu profil guru ini Baik, itu dia kita bersama dengan Cikgu Nur Hawida Azihan Hamzah, Guru Sains dan Kimia SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur. Assalamualaikum, Cikgu. Salam. Wah, nah. Cikgu kan manis dia Cikgu kita pagi ini. Baik, Cikgu. Sebelum kita nak pergi dengan lebih jauh, kita nak mulakan kelas kita. Bila sebut pasal sains ni, best, Cikgu. Sebab dia melibatkan benda-benda yang berada di sekeliling kita. Betul tak, Cikgu? Betul. Ah ha, Itu dia. Tapi, macam kita sebut tadi, kena patuhi SOP walau di mana pun kita berada. Kita nak kena budayakan norma baharu macam saya dan Cikgu kami menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter saya nak cikgu ni lebih ni insyaallah uh -uh. alright dan kami pakai pelitup muka yang mana telah pun diwajibkan kepada kita untuk memakai pelitup muka dan cikgu kita uh -huh. ada gel pembasmi kuman uh -huh. silakan cikgu untuk oh, gunakan gel pembasmi kuman kalau anda dekat rumah mungkin tidak ada gel pembasmi kuman boleh gunakan air dan juga sabun untuk sama-sama nak memperanan menjaga kebersihan baik saya pula kena pakai kan tidak ada yang terkecuali dalam nak mematuhi SOP ni baik itu dia kita uh, dah buat SOP cikgu mm -hmm. dah pakai pelituk muka dah jaga jarak fizikal dan juga dah pakai gel pembasmi kuman sekarang ni cikgu kita nak persilakan rakan-rakan kita untuk masuk ke Aa, studio boleh tak cikgu boleh boleh alright Cuma. kita nak persilakan Rakan-rakan saya daripada SMK Seri Bintang Selatan, Kuala Lumpur untuk masuk ke studio. Tidak secara fizikal tetapi secara virtual. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Boleh unmute mic anda. Kita nak dengar suara-suara keramat daripada pelajar-pelajar SMK Seri Bintang Selatan, Kuala Lumpur. Semua sihat ke? Sihat. Ya. Alhamdulillah, Alhamdulillah sihat. Baik orang kata kan tak kenal maka tak cinta. Hmm. Amohlah kita bercinta kan. <laughs> Alright, kita nak berkenalan dengan rakan-rakan kita. Uh, mula dengan Naili Nur Lisa. Silakan perkenalkan diri anda. Assalamualaikum selamat siang kepada cikgu Wahidah dan abang-abang. Nama saya Naili Nur Lisa Mentalmi, boleh saya Naili. Baik, terima kasih Naili. Ceria je suara Naili eh. Ya, ya. ya. Seterusnya Alia Maisara. Sila kenal Alia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Cik Gawi dengan Abbas Ha. Nama saya Nur Adam Maisara binti Muhammad Samri. Boleh panggil saya Sarah. Baik oh ada dua oh, Alia Aliyah Maisarah patutlah. Uh -huh. Baik terima kasih banyak Nur Aliyah Maisarah binti Muhammad Zamri. Seterusnya kita Aliyah Maisarah yang kedua. Silakan. Assalamualaikum Cikgu Hawi dan Abah Azhad. Nama saya Alia Maisarah binti Ahmad Kamil. Boleh panggil saya Aliyah. Baik terima kasih. So seorang Aliyah seorang Maisarah uh -huh. eh. Seterusnya Ashraf Haris silakan Ashraf Haris. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cikgu Hamidah dan Abang Azhar. Nama saya Ashraf Haris bin Izuhan. Boleh panggil saya Ashraf. Baik, terima kasih Ashraf. Seterusnya Princess, Princess Khalisa Umaira. Silakan Princess. Assalamualaikum Cikgu Awida dan Abang Azhar. Nama saya Khalisa Umaira binti Tamak Farazwan. Boleh panggil saya Khalisa. Baik Khalisa ya. Kalau saya panggil Princess boleh tak? <laughs> boleh, boleh. Boleh. Baik, dan the last one, Nur Patricia Silakan. Hai, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kepada Assalamualaikum. juga Hamidah dan Abang Azhar. Nama saya Nur Patricia binti Arif. Boleh panggil saya Patricia. Hmm. Baik Patricia. Terima kasih Patricia. Itu dia rakan-rakan kita yang sangat-sangat berenergetik. Eh, -e -e oh, ya Allah, <laughs> tersasul saya pagi ini kan. Ah, tengok aura dia orang yang sangat luar biasa pagi ini nak bersama-sama dengan kita. Baik, Cikgu, kita nak lihat apa pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan uh, subjek yang kita nak belajar pada hari ini, sains dan juga topik kita, dunia tumbuhan merentas tingkatan. Apa kata mereka berkenaan dengan tumbuh-tumbuhan. Kita saksikan dulu profil ataupun video yang telah kita sediakan. Daripada tajuk ini, saya dapat pelajari apa itu fotosintesis. Bagaimana proses fotosintesis? Cara untuk menghasilkan sayur dan buah yang segar dan dari mana oksigen yang kita gunakan untuk bernafas selama ni? Kepentingan menjaga alam sekitar adalah penting untuk manusia, terutamanya terhadap sistem pernafasan kita. Persekitaran yang bersih membolehkan kita menyedut udara yang segar. Udara yang segar dan bersih amat penting untuk kesihatan. Kawasan yang segar dan bersih lazimnya dipenuhi dengan tumbuhan hijau. Tumbuhan-tumbuhan membebaskan oksigen ke udara dan membolehkan badan kita mendapat bekalan oksigen yang secukupnya. Tumbuh-tumbuhan membekalkan oksigen untuk keperluan manusia dan haiwan. Ia juga adalah keperluan manusia untuk membuat perabot seperti meja, katil, almari dan kerusi. Tumbuh-tumbuhan juga adalah sumber makanan harian untuk manusia dan haiwan. Jadi, wajarlah kita sama-sama menjaga alam sekitar kita untuk kehidupan hari kita dan melahirkan generasi yang menghargai alam sekitar. Baik, itu dia pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan tumbuh-tumbuhan. Dan luar biasanya, cikgu, saya hmm. impress sebab orang bercakap tu atas awan, cikgu. <laughs> <laughs> ini memang level-level <laughs> lain daripada yang lain. Lah. Baik, cikgu, sebenarnya apa yang kita nak belajar dalam topik kita dunia tumbuhan berentas sempadan ni, cikgu? Okey. Jadi, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Adas dan selamat sejahtera kepada semua murid-murid yang sedang menonton sekarang. Okay, pada hari ini, seperti mana rakan-rakan anda telah A makluman sebentar tadi, uh -huh. jadi hari ini kita akan belajar beberapa perkara mengenai dunia tumbuhan. Ya. Yeah. Ah uh, okey, tadi ni kita akan belajar mengenai fotosintesis, okey. Kemudian kita akan belajar apakah kepentingan fotosintesis uh -huh. terhadap uh, kehidupan kita. Baik. Yang seterusnya kita akan belajar uh, apa itu transpirasi ataupun sebenarnya homeostasis dalam tumbuhan okay. dan seterusnya yang terakhir kita akan belajar uh, pengangkutan. Dalam oh, tumbuhan okay. Oh ada pengangkutan juga Oh ah, ya kan? bukan kita ah. je naik kereta Bukan kita ah. je ada pengangkutan Tumbuhan pun ada pengangkutan Baik kejap lagi kita nak tahu Dengan lebih detail berkenaan Dengan apa yang cikgu sebutkan tadi Untuk kita nak fahami Teliti berkenaan dengan topik kita uh, Dunia tumbuhan merentas sempadan ini Tapi apa kata Kita berhenti rehat seketika kembali Selepas ini dalam Teras Didik TV KPM Baik kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan kita masih bersama dengan cikgu kita cikgu Nur Hawidah Azihan Hamzah untuk subjek sains dan juga topik kita dunia tumbuhan merentas tingkatan. Ha, dah bersama dengan rakan-rakan saya ini daripada SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur semua dah ready ke? Ons ke tak ons? Kalau ons belanja saya double thumbs up sikit. Ah itu dia kan belanja pakej dengan senyuman. Oh, ah cikgu ah. Itu aura yang luar biasa daripada pelajar ataupun rakan-rakan saya daripada SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur. Baik saya tak nak lengahkan masa lagi sebab kita nak tahu banyak benda daripada cikgu apa yang cikgu sebut di awal tadi. Baik saya nak silakan. sila silakan cikgu untuk teruskan pengajian kita. Okay, terima kasih uh, abang Azhar. Okey. Okey okay. semua murid-murid dah bersedia eh. Okey, kalau dah bersedia, okey. Oh. Jom kita akan tengok hari ini. Sains uh -huh. mendengar rendah dunia tumbuhan merentas tingkatan. Okay, kenapa tajuk ini merentas tingkatan sebenarnya? Ah, ha, itu persoalan ah, ha, saja. Persoalannya kan? okay, sebenarnya tajuk ini, dia adalah kombinasi tajuk tingkatan satu Tajuk tingkatan 2 dan tajuk tingkatan 3 sebenarnya. Oh, digabungkan semua ah, sekali? Gabungkan. Okay. Kenapa saya gabungkan? Sebab uh -huh. semuanya ada kaitan. Baik. Jadi apa yang murid belajar di tingkatan 1, ada kaitan uh -huh. tingkatan 2 dan tingkatan 3. Jadi murid kita pada hari pun adalah tingkatan 1 dan juga tingkatan 3. Baik. Okay. Uh, kita nak first, uh, kita pergi kepada slide yang pertama. Uh -huh. Okey, ini saya nak minta seorang lah Baik. untuk namakan sel A dan juga sel B. Yang ini saya rasa saya nak minta princess kita lah. Okey, prinses. Silakan princess. Uh, sel A itu sel haiwan dan uh -huh. sel B ialah sel tumbuhan. Okey, betul. Jadi, murid-murid kena mengingat balik. Ini tajuk uh -huh. di kata satu. Okey. Uh, okay. Jadi, sel A ini adalah sel uh, haiwan uh -huh. dan sel B adalah sel tumbuhan yang mana kita boleh lihat dia ada bentuk yang tetap. Baik. Kenapa ada bentuk yang tetap? Uh -huh. Okey, kita pergi ke sini pula. Okey, ini adalah struktur. Kita nak kenal struktur. Yep. Okey, boleh tak um, seorang pelajar namakan untuk uh, struktur yang pertama dan juga struktur yang kedua ini. Siapa uh -huh. nak cuba? Itu dia okay. cikgu. Silakan. Ah, Alia. Alia. Okey Alia. Satu dengan dua. Uh, yang pertama dinding sel. Okey. Yang kedua mm -hmm yang ketiga vokol 4 meter kali ah okey ada tapau semua semua so, <laughs> dah bagi chance cikgu saya so, oh. bagi chance dekat orang lain okey betul betul tu uh, alia okey jadi murid perlu mengenal yeah. struktur pada tumbuhan okey mm -hmm. betul satu tu adalah dinding sel dinding sel ni yang membuatkan bentuk sel tumbuhan ini uh, tetap okey uh, baik dia tak semestinya empat segi macam ni yeah. uh, tapi dia tetaplah bentuk mm -hmm. dia okey dan kloroplas okey kloroplas ni lah yang kita akan Uh, fokus pada hari ini mm -hmm. sebenarnya. Kita okay, dan beberapa part lainlah, bahagian lain. Lah, yeah. lain. Okey, jadi ini adalah apa yang tu uh, murid akan belajar. Mm -hmm. Okey, anda kenal tumbuhan, anda Baik. tahu pada tumbuhan dia ada akar dan juga dia ada daun. Okey. Jadi kita akan kenal dalam daun ni, kita akan tengok dalam daun dan juga dalam akar mm -hmm. apa proses yang berlaku sebenarnya. Baik. Ah, uh, okey. Saya so, nak tanya dengan Azhalah. Boleh okay. cikgu? Ah, uh, apa kita dia Azam makan apa sarapan? Pagi tadi saya makan roti, cikgu. Makan roti. Sama kita Azhar. Oh, iya ke? Uh -uh. Lah saya lupa saya WhatsApp cikgu tadi. <laughs> Okey, jadi Baik. kalau kita manusia, kita boleh cari makanan sendiri betul tak? Betul, cikgu. Tapi tumbuhan boleh tak? Hmm, tak bolehlah, cikgu. Sebab okay. okay. dia tak gerak, cikgu. Cuba bayangkan kalau tumbuhan bergerak. Hmm. Ha, kan? Semua takut. Okey, jadi ini adalah struktur pada uh, dalam tumbuhan, dalam yep. daun sebenarnya ini adalah keratan rentas tahun. Okey. Okey, yang mana murid perlu tahu bahagian-bahagian. Okey, kutikel. Okay. Oh. Kutikel ni alamak. ha, pula. Okey kutikel ni kan mm -hmm. kalau Azar, kalau Azar nak tahu dan boleh-boleh nak tahu sebenarnya kutikel yep. ni dia adalah bahagian berlilin. Okay. Jadi luar daun, bahagian atas daun dia ada lilin sebenarnya. Ya, yeah, itu yang nampak macam shining ah, je tu. betul. Oh. Tapi oh. bahagian bawah nampak shining tak? Tak. Tak. Okey sebab bahagian atas saja yang akan ada. Lilin tu. Okey. Ha, okay. Kemudian murid akan tahulah eh, epidemis atas, bawah mm -hmm. dan sebagainya. Mm -hmm. Okey, yang ni yang kita akan fokus pada hari ini iaitu sel pengawal dan juga stoma. Mm -hmm. ha. Yang ni di dalam daun tu sendiri? Di dalam dah, daun itu sendiri mm -hmm. ha, Sekarang tadi kita tengok luar, ha, sekarang kita nak zoom kat dalam ha, okay. pula. Okey, baik cikgu. Okey, so kita pergi kepada yang pertama iaitu sel epidermis. Mm uh -huh. uh, ni yang berwarna merah ke atas ni kalau murid boleh nampak lah. Yep. Okey, ataupun warna biru tu itu adalah sel epidermis. Uh -huh. Sel epidermis ada atas dan juga bawah. Baik. Okey, apa fungsi dia? Fungsi dia adalah untuk kurangkan kehilangan air pada uh -huh. tumbuhan. Ah, ha, seterusnya membolehkan pertukaran gas serta penyerapan air dan juga nutrien. Oh, pentinglah juga sebenarnya sel epidermis. Sangat penting uh -huh. sebenarnya. Baik. Macam kita kalau tak ada kulit apa jadi? Betul cikgu, ya Allah gelinding rasa kan. Ah, rasa. dia kan jadi uh, apa? uh, Titan Titan uh, uh. okay Okey, sel pengawal. Ah uh, ini juga murid perlu tahu juga apa itu sel pengawal. Ada uh -huh. dua gambar dia kat sini. Uh -huh. Okay. Jom kita tengok dulu. Ah uh, sel pengawal fungsi dia adalah untuk kawal buka dan tutup stoma. Uh -huh. Yang mana satu stoma, yang mana satu sel pengawal? Okey. Saya nak cuba jawab cikgu. Okey. Uh. Yang bawah tu cikgu. Iya ke? Uh -uh. Sel uh, pengawal. Kak? Betul? Aa. Anda yakin dengan jawapan anda? Uh, yeah. Boleh ada tali hayat tak, Cikgu? kita okay. okay, lagi tanya tali hayat. Okey, okay, jenis sebenarnya Azhar. Baik. Yang apa yang Azhar cakap atas dengan bawah ni, mm -hmm. sebenarnya benda yang sama. ah Itu maksud saya tadi, Cikgu. Sebab yang bawah tu dia zoom lagi, Cikgu yeah, kan? Ya, betul. Aa, saya saja nak cakap dekat adik-adik kita kat rumah <laughs> supaya nampak jelas, Cikgu. Betul. Okey. <laughs> jadi, stoma ni yep. biasanya dia aa, berada di atas dan juga di bawah. Tapi, okay. banyaknya di bawah daun. Oh. Aa, banyaknya di bawah daun. Dia terlindung daripada cahaya matahari. Baik, lebih di bawah berbanding di atas Lebih eh? di bawah berbanding mm -hmm. di atas. Okey. Sekarang kalau kita tengok dekat sini, okey, yang kita panggil bibir lah, bibir mm -hmm. luar ni itulah sel pengawal. Okey. Ah, ha, yang di yang seni ni tengah-tengah mm -hmm. ni Azam. Oh, okey, itu yang dekat terbuka, yes, tutup tu. betul. Ada mm -hmm. boleh terbuka dan tertutup. Tu yang gambar raja atas ni dia tertutup. Baik. Ha, yang bawah ni ter. terbuka. Kenapa mm. kita akan belajar nanti? Baik cikgu. Ah, okey. Okey ini adalah sel rambut akar hmm. yang ada pada akar. Yep. Ah Okay, Apa fungsi dia kenapa ada banyak akar kalau mm -hmm. kita cabut rumput ke apa kan kita Betul, nampak banyak cabut. sangat akar. Mm -hmm. Okay, jadi sebenarnya sel rambut akar ni dia akan tingkatkan luas permukaan untuk uh, pokok tersebut menyerap air sebenarnya. Mm. Lagi banyak rambut ni uh, lagi mudah ataupun lagi cepat proses penyerapan air ke dalam pokok tersebut. Baik. Okey. Okey boleh-boleh boleh kan? Boleh Okey. Jadi yang tadi saya tanya Azah kenapa uh -huh. Azah makan apa apa uh -huh. semua ha, kan. jadi pokok dia tak boleh cari makanan dia sendiri tapi uh -huh. dia boleh sintesis makanan dia sendiri. Okay. Istilahnya ialah sintesis. Ya. Yep. Kalau istilah bahasa pasar kita buat makanan. Ah oh, okay. ha, macam kita dalam... buat donat ke ah, buat ke apa tu ha, kan. tapi uh -huh. kalau dalam sains ni kita guna guna istilah sintesis. Sintesis. Ah ha, okay. tumbuhan cikgu. hijau. Jadi sekarang dia fokus dekat tumbuhan hijau saja. Hmm. Uh -huh. Okey. So, saya nak tanya. Jadi saya nak tanya dekat mulut-mulut kita lah. Boleh cikgu? Ah, uh, okey. Boleh tak namakan saya apa makanan yang dibuat ataupun yang disintesiskan oleh tumbuhan ini? Tumbuhan. Siapa nak tolong nak cuba jawab? Baik, siapa yang nak try? Uh, siapa nak cuba? Saya nampak macam lisa tu cikgu. Lisa. Okey, a Naily Lisa. Silakan. Okay, silakan Naili. Ha uh ah. -huh. Glukosa kanji glukosa kanji okey betul kanji. dekat esok mm -hmm. jadi sebenarnya tumbuhan ni dia akan buat glukosa mm -hmm. atau bahasa kita lah. gula ha, tapi um, tumbuhan ni dia tak simpan makanannya dalam bentuk glukosa Baik. dia tukar mm -hmm. dia akan tukar jadi bentuk kanji okey ha, okay. So itu ah ha, ini murid kena tahulah ya. makanan dia adalah glukosa mm -hmm. tapi disimpan dalam bentuk kanji, kanji. Okey. Okey. Sekali nak tanya lagi dekat murid kita. Uh -huh. keperluan fotosintesis ada empat. Okey, yang ni siapa nak cuba jawab? Siapa Apakah yang nak empat try? keperluan untuk proses fotosintesis ini berlaku? Mm uh -hmm. -huh. Naili, Naili nak cuba lagi. Oh, oh yang lain tak, tak nak cuba? Nah, tak ada cuba? Ah, bagi nampak sikit tangan yang tu. Alia, cikgu. Dua-dua Alia. Nah, Azhar nak yang mana? Uh, kalau saya sebenarnya saya doim yang satu-satunya kumbang kat situ cikgu. Oh ya ke? Ah boleh boleh boleh. Ah uh, okey Ashraf dulu lepas tu kita bagi uh, tiga boleh, lagi dulu. Boleh, boleh. Uh, okey. Okay, Ashraf. Uh, Ashraf. Cuba satu. Air. Air. Air betul tak cikgu? Air? Okey. Uh, Apa kita suruh bagi jawapan dulu. Okey. Okey, lepas tu kita semak betul atau masalah Okey, terima kasih Ashraf. Dan lagi tiga ketiga-tiga a uh, sekandi kita tadi yang angkat tangan tadi. Mungkin kita mulakan dengan Alia Nasrul dulu. Kesara, okay, silakan. Yang kedua uh, apa? Cahaya matahari. Okey, Mata okey, yang ketiga sebut tadi. Ah, Alia. Tadi Alia Maisara yang kedua. Ha. Klorofil. Klorofil. Klorofil dan the last one Naily. Silakan Naily. Apa satu lagi Naily? Karbon yak Karbon, karbon dioksida. Dah. So, okay, empat. Betul tak, cikgu? Jom kita tengok. Okey, okay, betul. Jadi, ini adalah empat keperluan yang mm -hmm. mana kenalah orang kata syarat. Baik. Ah ha, syarat kalau tak ada salah satu ni fotosintesis tak boleh berlaku. Okey so mesti ada keempat-empat. Mesti kena ada keempat-empat ni. Dan pelajar mesti ingat keempat-empat ya, benda ni eh. Mm -hmm. ha. So soalan boleh tanya apakah keperluan ataupun apakah syarat untuk fotosintesis mm -hmm. berlaku. Jadi air, cahaya matahari, karbon dioksida dan juga klorofil. Klorofil, klorofil mm -hmm. inilah sebenarnya memberikan warna hijau pada daun. Okey. Hmm. Tapi tumbuhan yang warna lain? Baik. Dia ada pigmen warna lain pula. Mhm. Mm ha, okey. Jadi uh, ini cuma gambar rajah untuk menerangkan macam mana fotosintesis ini berlaku mm -hmm. dan murid kena tahu ni persamaan perkataan. Okey. Okey, macam mana karbon dioksida akan bertindak balas dengan air mm -hmm. dengan bantuan tenaga cahaya matahari dan juga klorofil. Okey. Okey, barulah akan terhasil glukosa dan oksigen. oksigen. Oh, yang kita nak ambil oksigen. Ya, betul. Hmm. Kita nak sedut oksigen, sedut oksigen. Ah, Okey, itu daripada produk daripada fotosintesis. Mm -hmm. So, maksudnya untuk menghasilkan oksigen tadi melalui proses yang sama. Nah, uh. Karbon dioksida, air, kemudian dengan bantuan tenaga cahaya dan juga klorofil. Yeah, menghasilkan glukosa dan juga oksigen. oksigen. Baik, cikgu. Okey. Mm -hmm. Baguslah Azhar ni, dia terangkan ah, balik. <laughs> Terima kasih, cikgu. <laughs> Okey, tadi kita dah sebut bahawa glukosa disimpan dalam bentuk apa? kanji. kanji. Ha, okay, dalam bentuk mm -hmm. kanji. Mm -hmm. Jadi ini adalah eksperimen yang mana murid biasanya akan buat di sekolah lah. Baik. Ha, okay. Jadi macam mana kita nak mengesan kehadiran kanji dalam daun ini. Mm -hmm. Jadi apa yang kita akan buat adalah, okay, ini gambar raja. Baik. Okay, kita ambil daun, biasanya daun yang berwarna hijau. Okay, dan kita akan rendam ataupun panaskan dalam air panas. Mm -hmm. okay, sehingga daun itu lembut. Kenapa nak rendam ataupun panaskan dalam air panas? Supaya dinding sel tadi pecah. Okey, baik. Bila dinding sel pecah? Okey, yang kedua ni kita akan rendam dalam etanol. Mhm. Mm Okey. Kenapa etanol ni tak boleh panaskan terus ke api? Mm -hmm. Sebab dia akan mudah terbakar. Terbakar. Okey, mm -hmm. baik. Cikgu. Kenapa rendam dalam etanol dia mm -hmm. akan keluarkan klorofil tadi? Okey. Ha, dia, kemudian biasanya kalau kita sembur tak azhar sembur minyak wangi dekat kat kain ke apa kan? Mm -hmm. Betul azhar biarkan. kain. Pernah cikgu. Apa ada yang apa jenis, yang terjadi? Ada yang kain. jadi warna dia dia melekat cikgu. Warna melekat masuk kain jadi keras betul, betul tak? Betul betul cikgu. Okey. So apa yang kita kena buat adalah kita kena rendam balik daun tadi dalam air yang panas tadi. Okay. Nak buang balik alkohol Baik. tu. Mhm. Mm Okey. Seterusnya kita akan buat ujian dengan iodin. Mm -hmm. Okey. Saya nak tahu hasil dia. Okey, Yani, siapa boleh beritahu dengan saya apakah mm -hmm. hasil pemerhatian? Baik. Setelah dititiskan larutan iodin. Nah, siapa, siapa nak yang cuba? Nak Patricia ke? Ha. Okey, Patricia lah. Patricia. Okey, silakan Patricia. Uh, tompok biru gelap terasi. Tompok, biru gelap, terhasil. Tumpuk tumpuk biru gelap terhasil. terhasil. Betul ke cikgu? Betul. Okay. okay. dia akan berikan warna tompok biru. Okay. Yep. Tompok biru ni lah yang akan mengatakan bahawa dalam daun itu ada kanji yang merupakan hasil fotosintesis. Okay. Dan biasanya daun yang kita ambil ni daun tu mesti daun pada waktu pagi yang aa, kena cahaya matahari. Okey. Ha, okay. Baik. Maksudnya kalau pokok yang uh, tidak diletakkan di bawah cahaya matahari so tidak boleh dijalankan lah. ataupun mungkin, mungkin... dia akan jalankan fotosintesis uh -huh. tapi dia tak banyak produk okay. glukosa tu. Baik cikgu. Ha. Uh -huh. Okey. So kita tengok apa tadi kepentingan kenapa tadi belajar fotosintesis yep. kenapa keluar uh -huh. oksigen. Okey kita tengok kita karbon dan juga kita oksigen. Okey ini ala bayangkan kita punya kehidupan seharian. Tak uh -huh. ada lembu, ada haiwan dan ada juga tumbuhan. Betul. Okey. Jadi siapa yang akan gunakan uh, oksigen siapa yang akan gunakan karbon dioksida. Mm -hmm. Jadi kita tahu dekat sini bahawa um, tumbuhan juga berrespirasi. Mm -hmm. Kalau dalam bahasa kita kita kata bernafaslah. Ya. Yeah. Mm -hmm. kan. Okay. Jadi sebenarnya tumbuhan juga berrespirasi mm -hmm. yang mana akan hasilkan karbon dioksida? Okey seterusnya kita juga benda hidup akan berrespirasi juga mm -hmm. kita bernafas kita hembus nafas. Yep. Okey dan uh, fotos uh, apa gas karbon dioksida ni akan digunakan untuk proses fotosintesis bahkan semua benda hidup yang mati akan mereput. Okay. Lalu pereputan dan akan hasilkan juga gas karbon dioksida. dioksida dan akhirnya mm -hmm. Pastikan oksigen dan kemudian kitaran ini akan terus mm -hmm. berlaku 24 Mas, jam. 364. Kita saling memerlukan betul. antara satu sama lain. Betul. Mm -hmm. ha, kan? Sebab ya. itu penting untuk kita. Sama-sama jaga alam sekitar Baik, kita. Baik, itu dia. So, kita dapat tahu berkenaan dengan proses bagaimana berlakunya proses fotosintesis dan bagaimana sebenarnya kita nak mengenal pasti kanji mm -hmm. yang disimpan di dalam uh, daun. Ya, yeah, betul. Uh, kan? uh, yang mana telah pun kita tahu dia fotosintesis me me ataupun mengeluarkan ataupun me mencipta makanannya nah. sendiri. Ah itu dia ayat yang lebih tepat. Baik cikgu. So kita dah tahu berkenaan dengan fotosintesis ini kita nak berhenti lihat seketika uh -huh. cikgu. Kita nak minum dulu. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Trust didik TV KPM.

Baik, kembali dalam kelas diri TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan kita masih bersama dengan cikgu kita tadi kita dah tahu berkenaan dengan fotosintesis, bagaimana melakukan ataupun membuat makanan mereka mm -hmm. sendiri dan kalau kita tengok keperluan saling memerlukan antara satu sama lain, kita dengan tumbuhan Betul. dan juga haiwan kan. Baik cikgu, mungkin kita nak teruskan kelas kita. Silakan cikgu. Okey, boleh. Okay. Okay, kita teruskan kelas mm -hmm. kita dengan topik yang seterusnya iaitu rangsangan dan gerak balas dalam okay. tumbuhan. Jadi, mm -hmm. uh, kalau kita manusia pun ada menerima rangsangan Betul. sentuhan apa semua kan jadi uh -huh. tumbuhan juga sama dan gerak balas semua ada dua uh -huh. satu ialah tropisma dan yang kedua adalah gerak balas nastik uh -huh. ah, okay so kita nak tahu dulu apa itu tropisma tropisma Baik. ini ah, merupakan gerak balas terarah tumbuhan terhadap rangsangan okay okay jadi ini adalah antara rangsangan yang diterima oleh tumbuhan uh -huh. okay, kita ada cahaya air sentuhan dan juga graviti okay jadi kita tengok yang pertama okey ke depan azhar tu ada satu kotak berwarna kuning. Baik yang ni cikgu. Ha, -ha betul. Uh -huh. Okey kalau kita boleh perhatikan pucuknya terkeluar daripada lubang yang saya dah buat tu. Betul Ini ada aktiviti yang murid boleh buat sendiri di rumah uh -huh. menggunakan kacang hijau. Okey okay, jadi kita nak tahu kenapa pucuk tumbuhan itu tumbuh keluar. Mhm. Uh -huh. okay, jadi dia punya penerangannya dia ada di sini. Jadi tindak balas atau gerak balas ini namanya fototropisma. Fototropisma. Phototropis, fototropisma. Uh, <tropisma> jadi ini adalah gerak balas terhadap cahaya uh -huh. yang mana kita akan sebut pucuk bukan daun eh pucuk yep. uh -huh. uh, dia adalah fototropisma positif sebab uh -huh. dia ikut cahaya matahari. Okey. Okey tapi kal dia pula mm -hmm. tak ikut cahaya matahari jadi kita sebut sebagai fototropisma negatif. Mm -hmm. ha, jadi yang ikut positif yang tak ikut negatif. Mm -hmm. Okey seterusnya baik. Okey hidrotropisma bila sebut perkataan hidro apa yang bermain di fikiran? Hidro. Hidrogen. Hidrogen. <laughs> ah okey. Ah, bolehlah, dekat-dekatlah tu. <laughs> dekat -dekat. Okey ah, hydrogen hidrogen ni sebenarnya balas tumbuhan terhadap air. Mm -hmm. Hydro. Hidro Okay, jadi apa yang berlaku bahagian mana yang akan ikut air? Akar tumbuhan yang akan bergerak okay. ke arah air. air. Okay, tapi pucuk tidak. Pucuk dia tetap ikut cahaya matahari. Baik. Yang ketiga ini adalah geotropisma. Uh -huh. Okay, geotropisma. kalau tengok kat gambar raja ni akarnya ke bawah. Okay, akar pokok sentiasa tumbuh ke bawah Baik. mengikut apa? Graviti. Okay. Okay, jadi akar itu kita sebut sebagai geotropisma positif manakala mm -hmm. pucuknya negatif. Mm -hmm. Sebab dia okay. cari cahaya matahari tadi ah, cikgu. Betul. Kan? Mm -hmm. Jadi murid nak ingat macam mana bahagian tumbuhan mana ikut rangsangan itu kita sebut sebagai positif. Positif. Yang tak ikut itu adalah negatif. Baik cikgu. Okey yang keempat, mm -hmm. tigmotropisma. Mm -hmm. Okey tigmotropisma ini kalau kita tengok dekat tu gambar rajah ni dia adalah sulur paut. Okay. Ataupun batang berlilit yang mana dia arah gerak balas terhadap sentuhan, sentuhan. Rangsangan sentuhan Baik okay, Jadi uh, sulur paut itu adalah uh, Tikmur tropisma positif dan akar biasanya negatif lah. uh -huh. so, okay, Biasanya pokok macam pokok seri pagi yeah. uh, Pokok kacang panjang, uh -huh. timun uh, dia, dia adalah gerak balas tikmur tropisma uh -huh. Okey Azhar, untuk yang seterusnya ini Baik Apa kata kita tengok video? Boleh uh, Kita okay. nak tengok video tentang gerak balas nastik betul, betul tak cikgu? Baik, jom kita sama-sama saksikan dulu video ini. Pernahkah anda melihat tumbuhan ini? Tumbuhan ini ialah pokok semalu atau nama saintifiknya Mimosa pudica. Pokok ini tumbuh merayap dan boleh dijumpai di kawasan padang mahupun di kawasan semak. Gerak balas ditunjukkan oleh tumbuhan ini ialah gerak balas nastik. Tumbuhan ini sensitif terhadap sentuhan Selain daripada pokok semalu, antara contoh pokok lain yang menunjukkan gerak balas yang sama ialah pokok perangkap lalat Venus. Wah, itu dia cikgu. Eh... Saya kecil-kecil dulu suka main pokok semalu tu cikgu. Ah. Sentuh-sentuh kan? Sentuh-sentuh. Baik cikgu. Okey jadi mm -hmm. uh, daripada video tadi yep. terdapat nak uh, dapat lihat mm -hmm. ada dua contoh tumbuhan yang melakukan gerak balas jenis anastik yep. iaitu pokok semalu kan mm -hmm. kita kadang-kadang pergi semak suka sentuh-sentuh dia tutup beberapa minit kemudian dia akan terbuka semula mm -hmm. okey sama juga dengan pokok perangkat lalat Venus mm -hmm. ataupun Venus strap lah dekat mm -hmm. situ Okey dia adalah uh, itu adalah tumbuhan karnivor. Okey kita teruskan lagi kita Baik. punya uh, pembelajaran pada hari ini. Okey ini adalah topik seterusnya. Okey ini ada dekat tingkatan 3. Yep. Okey dan juga ada juga di tingkatan satu Okey mm -hmm. ini tadi adalah bahagian okey murid kena tahu apa? Uh, murid kena tahu sel mesofil palisad, mm -hmm. berspine. Okey dan juga yang paling penting sel pengawal dan juga stoma. Mm -hmm. Okey yang ni murid macam rasa susah sikit sebenarnya Za dekat topik-topik macam ni. Uh -huh. Okey, macam mana kita nak tahu peresapan yang berlaku uh, dalam daun? Okey, uh -huh. yang ni first kali adalah pertama ni ialah karbon dioksida. Uh -huh. Okey, kita akan lihat yang pertama di sini ialah okey, macam mana fotosintesis uh, tadi berlaku? Baik. Okey, kita tahu produk dia adalah glukosa, betul? Glukosa. Yep. Jadi apabila fotosintesis berlaku, uh -huh. okey dia akan uh, menggunakan karbon dioksida, gas karbon dioksida. Uh -huh. Jadi apa yang akan berlaku adalah Sel-sel mesofil paling dan juga mesofil berspan ni akan okay? Serap gas karbon dioksida tu untuk tukar okay. kepada oksigen lah dan juga glukosa. Uh -huh. Jadi yang anak panah warna merah ni adalah um, karbon dioksida, uh -huh. yang berwarna biru ini ialah oksigen, gas Baik. oksigen. Uh -huh. Okey, jadi apa yang berlaku sebenarnya adalah kepekatan karbon dioksida rendah dalam sel ni tadi. Okey, berbanding ruang-ruang antara sel yang lain lah, ruang kosong tu. Seterusnya apa yang akan berlaku adalah oleh sebab kepekatan kurang dalam sel okay, jadi karbon dioksida dalam ruang udara ni akan meresap masuk ke dalam sel tersebut baik cikgu. Okay, jadi mm -hmm. maka yang ketiga okay, kepekatan dalam ruang sel ni pula kurang karbon dioksidanya mm -hmm. kenapa sebab dah guna, dah digunakan oleh Uh, sel mesofil tadi okay. untuk hasilkan oksigen. Baik. Jadi macam mana nak isi balik karbon dioksida dalam ruang-ruang kosong ni? Dia akan tarik pula ah uh, uh -huh. karbon dioksida daripada luar masuk dalam daun. Okey. Ah uh, ikut stoma. Baik. Ikut stoma. Jadi, uh -huh. suatu proses ni dia berlaku 24 jam, uh -huh. setiap hari berlaku. Okey, tak berhenti. Ya. Yeah. Uh -huh. Okey, ini pula adalah osmosis. Mhm. Uh -huh. Okey. Untuk osmosis dia ada wajib ada membran separa telap. Mhm. Mm okay. Dan a uh, berwarna biru itu ialah air, yang berwarna pink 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 ini merah jambu ini ialah contohnya glukosa. Ha lah. okay. Apa yang akan berlaku di sini ialah tadi. okay di sebelah kiri ini tadi kepekatan mm -hmm. air tinggi, molekul dia okay. banyak. Okay, yang sebelah ni tadi ada gula-gula-gula banyak kan? Mm -hmm. Okay, apa yang akan berlaku adalah uh, air a Ikan bergerak ke kawasan yang pekat. Mm -hmm. Banyak molekul lain. Baik. Okey. Jadi, uh, tapi syarat dia mesti dia membran separa telap. Yang ini mm -hmm. kita panggil osmosis. Okey. So, ha. kalau tak ada tu tak jadilah cikgu. Ha, ya, kalau tak ada tu dia setakat mer, uh, peresapan je lah. Mm -hmm. ha, Okey. Kat situ. Okey. Proses osmosis. Okey. Yang ini saya rasa kita mm -hmm. tengok satu lagi video lah Azhar. Boleh cikgu. Kita ha, nak okay. tengok video tentang osmosis tentang ke cikgu. Tentang osmosis. Baik. Okay. Jom kita sama-sama saksikan dulu video ini. Mari kita jalankan satu aktiviti ringkas untuk mengkaji proses osmosis dalam tumbuhan. Sediakan air paip serta air gula yang pekat, kentang serta pisau untuk memotong. Kentang dipotong secara memanjang tanpa membuang kulitnya. Timbang dahulu jisim kentang sebelum dimasukkan ke dalam air gula dan air paip. Sebelum penimbangan akhir dibuat, pastikan kentang dikeringkan terlebih dahulu dan lihat perbezaan pada jisim kedua-dua kentang. Baik, itu dia. Ha, kita dapat tengok video dan nampaknya cikgu cikgu ada bawa juga cikgu. Ha saya ada bawa juga satu uh -huh. set up ha, susunan radas. Okey contoh Itu yang saya Itu kentang ke cikgu? Ya kentang. Mhm. Uh -huh. Okey ha, yang saya buka ni adalah yang dalam air gula. Baik. Okey jisim asal dia adalah 11 gram. Mhm. Uh -huh. Okey yang ni saya rendam pagi tadi Baik. sebelum saya datang. Baik. Okey, first kali mula-mula saya kena keringkan dahulu. Kita hmm. nak tengok adakah jisim dia akan berubah ataupun hmm. tidak. Okey, asal tadi adalah 11 gram. Okey, mungkin kita boleh pusing ke depan cikgu. Kalau nampak ya. Ha uh -huh. Okey, asal nampak berapa gram kat situ? 9 cikgu. 9 gram. Hmm. Nampak tak? Hmm. Oh, kan kita buat macam. Huh. ah, okey. Ha, ah, tu dia. Eh, oh, apa ha -ha, tergolek pula kat situ. Okey. Okay. Dia dah berkurang jisim dia daripada 11 jadi uh, Sepuluh. Kita periksa dengan cikgu. Sepuluh. Ah, okey. Baik. Okay. So, sepuluh, cikgu. Sepuluh dia dah kurang satu uh -huh. gram. Okay. Dan biasanya uh -huh. kalau kita perasan dia akan jadi lebih lembut. Oh, okey. Ini yang dalam air gula, cikgu. Eh? Ini dalam air gula. Uh -huh. Kalau Azhar perasan, ini adalah proses membuat jeruk, Azhar. Okey. Ah, okay. Jadi, itu adalah osmosis. Baik. Jadi, air sudah terkeluar daripada uh, kentang uh -huh. ke dalam air gula. Baik. Kenapa? Sebab kepekatan air gula lebih, lebih tinggi, tinggi berbanding dengan air. Mm -hmm. okey. Kalau so, yang di sebelah sana cikgu tu ada. Itu adalah air pipe. Oh, okey. Biasanya dalam dalam pipe air pipe dia lah. akan maintain je. Biasalah, Itu lah. lah. jenis masa dia je 8 gram. Okey, ah, baik cikgu. okay. cikgu. Mm -hmm. okay. Sekarang kita nak tengok apa yang berlaku pada waktu siang. Baik cikgu. Okey, Ini tadi adalah sel pengawal mm -hmm. dan juga stoma. Ya. Yep. Tak, okay. Kenapa ada anak panah warna biru masuk, masuk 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 ke dalam tu? Mm -hmm. Kita tengok okay. pada waktu siang oleh mm -hmm. sebab proses fotosintesis berlaku dia akan mm -hmm. hasilkan glukosa. Ini yep. maksudnya kepekatan glukosa ni tinggi dalam sel pada waktu siang. Ya jadi air. air akan meresap mm -hmm. masuk ke dalam sel pengawal okey oleh sebab a uh, kepekatan glukosa yang tinggi tadi. Mm -hmm. Okey, jadi sel pengawal akan jadi segah dan membengkok. Okay. Uh, maka stoma akan terbuka. Baik. Ha uh, itu penerangan dia sebenarnya. Mm -hmm. Ini, Ini pada stomach. waktu siang cikgu. Pada waktu siang. Mm -hmm. Okey, apa yang berlaku tadi pada waktu malam ataupun pada hari panas? Kenapa mm -hmm. tumbuhan kita layu? Baik. Ah uh, okey, kalau anak panah keluar pula daripada keluar. sel mm -hmm. pengawal. Okey, tadi air masuk, sekarang air keluar pula daripada sel pengawal secara hmm. osmosis. Ingat hmm. eh, secara osmosis. Hmm. Okey, jadi sel pengawal akan jadi macam mana? Jadi flasik dan lurus. Yup. Bila flasik dan lurus maksudnya stomak akan ter tertutup di situ. Okey, murid kena faham inilah Baik. Okay, dia. cuma beza resapan dan osmosis. Uh -huh. Ingat, resapan dia cuma pergerakan zarah. Uh -huh. Kalau osmosis mesti ada perkataan molekul air. Yep. Dan juga mm. membran, membran separa, separa telap. telap. Ha. Ha. kalau tidak ada membran separa telap tu tadi, cikgu, cikgu sebut dia akan jadi resapan Dia ha, dia akan eh. jadi resapan uh -huh. tadi. Uh -huh. Okey, seterusnya. Okey tadi. Uh -huh. Okey, ini adalah transpirasi. Okey, yep. ini adalah yang dekat depan Azhar tu uh -huh. ada a uh, air berwarna merah tu. Yang ni cikgu. Haah. Uh -huh. Okey. Yang ni pun boleh boleh buat di rumah. Mm -hmm. uh, okay. Kalau uh, Azhar perhatikan yep. pada batu tang ko tu ada, ada warna merah tak nampak macam ada warna merah-merah tak ada cikgu saya angkat sikit je Aa, Aa, okay. ada cikgu jadi warna merah tu mm -hmm. sebenarnya menunjukkan bahawa pengangkutan air dalam tumbuhan ini boleh berlaku dan disebabkan oleh transpirasi juga okey ha ni boleh buat okay, kat rumah sama ada nak guna kobes bunga ni kobes ini pun boleh nak guna celery pun boleh so, juga so kawasan yang direndam ni cikgu ada bertukar menjadi berwarna merah so Aa, maksudnya dia, dia, berlaku prosesnya di situlah cikgu ah di situ dan dia akan bawa naik ke atas ke daun okey Okay. Ha, sebab Baik. tu nanti kalau betul-betul boleh zoom, nak yeah. ke atas pun nampak macam dia merah-merah. Merah, uh, merah, ini merah, ada merah, tapi dia tak tak begitu terang. Lah. Ha, tapi tak, dia tak. naiklah sampai ke atas walaupun tidak direndam betul. cikgu. Eh. Okay. Jadi murid boleh buat guna warna apa-apa sahaja. Okey. Uh, okay. Ini tu Itulah adalah transpirasi uh -huh. juga Baik. dan osmosis uh -huh. lah di situ. Baik. Ini pun dipanggil uh, osmosis lah. Proses uh, osmosis. Osmosis, osmosis yeah. berlaku dekat akar. Okey. kenapa dia naik atas sebab dekat daun dia akan transpirasi pula. Mhm. Uh -huh. okay, kalau kita manusia pun ada kehilangan air tumbuhan juga ada kehilangan air juga. Yeah. Jadi bagaimana uh -huh. proses kehilangan air ini dalam bentuk wap air? Baik. Wap air. Uh -huh. Okay, secara penjataan di daun. Di daun. Okey seterusnya kenapa kehilangan uh -huh. air sebab bukaan stoma menyebabkan tumbuhan akan kehilangan Air secara di situ. Betul. Baik, itu dia. Baik, Cikgu. Kita mm -hmm. dah tahu. Saya sangat-sangat teruja dan juga uh, orang kata, apa, kagum dengan apa. Yalah, kita selalu kita tengok je Cikgu. Betul. Kita tak tahu apa yang berlaku. Dan hari ini kita dah dapat tahu sedikit sebanyak berkenaan dengan uh, yang tadilah. Osmosis mm -hmm. mesti ada member pada telak. Mm -hmm. uh, kalau tidak, dia akan jadi resapan. Baik, Cikgu. Kita nak berhenti rehat seketika. Okay. Kembali selepas ini. Anda semua jangan ke mana-mana. Terus kekal bersama kami. Teras. Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM Baik kembali dalam teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi tadi kita dah tahu berkenaan dengan fotosintesis dan juga kita dah tahu berkenaan dengan osmosis serta gerak balas nastik ah mm -mm. yang cikgu ajar ataupun cikgu sampaikan kepada kita baik cikgu saya nak tanya rakan-rakan saya di Google Meet semua masih on ke kalau on belanja saya dah bottom up sikit Ah Itu dia masih Oz lagi Kan princess pun senyum Dengan muka senyumnya Dia Baik Cikgu kita teruskan Cikgu Kelas ah, kita pada pagi okay. ni Silakan Jadi murid-murid okay, Tadi kita dah tengok Transpirasi uh -huh. Sekarang kita nak tengok pula Apa beza transpirasi Dengan ni Istilah ni Pelembakan Ataupun gutasi Bahasa okay. ni panggil gutation Gutation, gutation okay, Kalau jaman. tadi <laughs> Transpirasi dalam bentuk Air kan yep. Jadi kalau Gutasi ni pula uh -huh. Dia juga adalah Kehilangan air Baik Tapi dalam bentuk cecair cair uh -huh. ah, Okey Okey tapi uh, dia berlaku di hidatot. Hidatot uh -huh. ni dekat hujung-hujung lah, dekat okay. pinggir daun Dan dia hanya akan berlaku pada waktu malam ataupun pada waktu yang mana kelembapan udara sangat tinggi. Okey. Ha, uh, okay, sangat mungkin lepas hujan yeah. kan. Jadi ini adalah gambar rajak untuk gutasi nampak macam embun, Betul. tapi bukan embun. Oh, okay. Ha, uh, dia bukan embun. Uh, Beza embun dia adalah uh, berlaku disebabkan oleh kondensasi. Ya. Yeah agutasi uh, bukan mhm untuk agutasi pada waktu malam Atau dan kelembapan juga tinggi kelembapan udara yang tinggi uh, baik okey dan dia kehilangan air dalam bentuk cecair mhm mm Okey. Jadi kat sini kita nak tengok uh -huh. uh, Apakah faktor yang akan mempengaruhi uh, proses transpirasi ataupun proses kehilangan air dalam bentuk uh, daripada daun dalam bentuk wap air ni. Yep. Okey, jadi kat sini ada satu iaitu melalui stoma kan. Jadi ada satu hipotesis dekat sini kata uh -huh. semakin banyak bilangan stoma maka semakin tinggi kadar transpirasi. Okey, okay. ini uh, memang betul lah sebenarnya. Uh -huh. Okey, dah ada kajian dibuat. Okey. Jadi ini adalah syarat yang pertama pergerakan mm -hmm. udara. Okey, jadi kat sini uh, kalau kita letak contoh ni tumbuhan yang di depan saya ni kan. Mm -hmm. Kalau kita letak uh, kipas mm -hmm. dia akan lebih cepat kehilangan air. Okey. Uh, okey. Jadi kita nak tanya dengan murid-murid kita lah. Baik, tiga tinggul. lagi. Uh, okey, uh, tiga lagi faktor yang mempengaruhi uh, kadar transpirasi pada tumbuhan. Okey, mm -hmm. siapa nak jawab yang pertama? Baik, silakan. Okay, Ashraf. Ashraf, Ashraf kat tangan. Ya okay, Ashraf. Ah, itu dia. Keamatan cahaya. Okey, keamatan, keamatan cahaya. cahaya. Okey. Okay. Mm -hmm. Yang seterusnya, mm -hmm. faktor yang ketiga siapa nak cuba? Siapa yang nak? Okey, Naily cikgu. Ha Naily. Mm -hmm. Apa Naily, yang kedua? Kelembapan udara. Kelembapan udara. udara. Okey, mm -hmm. dan yang faktor yang terakhir ialah Siapa, siapa nak enak? cuba? Okey, Patricia. Okey, Patricia. Silakan Patricia. Suhu. suhu suhu persekitaran okey jadi okay. empat ke tiga yang telah disebutkan dan satu yang saya dah tunjukkan mm -hmm. di sini baik okey kita tengok yang kedua adalah keamatan cahaya jadi biasanya pada waktu tengah hari mm -hmm. kenapa daun menjadi layu seperti yang kita dah bincangkan tadi sebabkan disebabkan peningkatan keamatan cahaya inilah kadar mm -hmm. transpirasi ataupun kehilangan air akan lebih cepat mm -hmm. tapi kita tak digalakkan untuk siram pokok bunga kita pada waktu tengah hari baik okay. kita oh. digalakkan untuk siram pada waktu pagi ataupun Petang. petang Oh, okey. Ha, sebab kelembapan cahaya dah kurang, suhu Aha. pun dah rendah sikit. Uh -huh. Jadi kalau siram pokok pada waktu tengah hari, uh -huh. cepatlah air itu tersejat. Okay. Macam sia -sia je oh, macam sia-sia oh, lah kesian. Oh, selalu silaplah. Selalunya saya yeah. suka siram waktu tengah hari, cikgu. Ah, so salah lah tu, eh. Salah. Oh, okey, kena ah, betulkan. Baik, betul, baik. baik. Okey, seterusnya adalah faktor suhu juga mempengaruhi, iaitu peningkatan suhu so, akan meningkatkan kadar transpirasi yep. seperti yang saya cakap tadi lah. Waktu uh -huh. tengah hari panas biasanya. Uh -huh. Baik, cikgu saya nak tanya juga macam puan pokok ni berada dalam aircon. So bagaimana tu cikgu? Dan biasa kalau yang dalam aircon ni dia dah ada faktor kelembapan udara dekat situ. Mm -hmm. Oh okey. Ha Baik. tapi tetap kena disiram juga sebab kita buka lampu. Okey. Ha jadi kita buka lampu mm -hmm. maksudnya suhu pun dah tetap tinggi. Berlaku tetap berlaku transpirasi tadi. Tak berlaku pada Baik. suhu apa? mana-mana suhu pun sebenarnya. Baik, baik. Cikgu. Aa, okay. Dan yang faktor yang terakhir adalah kelembapan, mm -hmm. udara macam tadi yang uh, abang Hassan dah cakap mm -hmm. kalau dalam aircon mm -hmm. kan sebab macam tu, kita sebab tu ada tumbuhan dalam rumah. Ya. Yep. Kan? Okay. Mm -hmm. okay. jadi peningkatan kelembapan udara akan menurunkan pula kadar transpirasi. Mm -hmm. Ha okey kat situ sebab itulah ada tumbuhan dalam dalam rumah yang awak boleh tanam sendiri kat rumah kan. Baik. Ha cactus, mm -hmm. succulent, mm -hmm. ah ha, semua yang tak perlukan air banyaklah. Ah okay. ha, sebenarnya. Mhm. Mm ha, okay. Sekarang kita nak uji. Baik. Ha, jom kita mula. nak uji semua dalam mm -hmm. rumah kita ni. Boleh. Okey, boleh. Ada nak soalan Okey, soalan yang pertama kita nak uji balik tadi kita dah belajar daripada awal mm -hmm. lah sampailah ke uh, pelembakan dan transpirasi. Betul. Soalan yang pertama, uh, okay, apakah proses yang berlaku dalam gambar raja ini? Itu, Adikah Ashraf dah angkat tangan cikgu. Ui, awal. Oh, dia tak nak bagi cang Kau kat kawan-kawan yang okay, lain. Ashraf tak nak bagi cang kat kawan-kawan lain. Ashraf, okay, Ashraf, Ashraf perangai macam tu cikgu. Siapa yang nama Ashraf memang <laughs> macam tu. <laughs> Okey, silakan Ashraf. Jangan. Fotosintesis. Okey, ini adalah proses foto. Fotosintesis. Fotostat bukan fotostat eh? Oh, Fotosintesis. Foto Okey. Baik. Foto juga kan? Mm -hmm. Okey, uh, disebabkan karbon dioksida masuk dalam daun, Baik. Right. masuk dan yang keluar adalah oksigen. oksigen. Maka mm -hmm. dia adalah fotosintesis. Kalau terbalik, contohlah terbalik. Mm -hmm. Oksigen masuk, karbon dioksida karbon keluar. Karbon dioksida keluar. Ah, asyarat Okey. Rasa apa? Ah, Okey, siapa yang nak jawab? Asrah nak jawab ke Asrah? Uh, Asrah jangan buat muka pula. Okey, Naili nak cuba. Okey, Naili. ke <laughs> <siapa>, Naili. <laughs> Okey, cuba Nahili. Tak ada udara. Apa dia? Tak ada udara. Tak ada udara. Ha, proses okay. apa? Kalau oksigen masuk, karbon dioksida keluar. Ha, ingat tak, Nahili? Ha, itu ada pada haiwan dan juga manusia kot. Ha, yang tadi, awal ha, tadi. Ha, kita betul. Dah, ha, dekat gambar raja yang ada gambar lembu, ada gambar pokok. Ingat tak? Ya. Yep. Ya respirasi. Oi, Azal tolong jawabkan Aa, di situ. Saja-saja dia oh, bagi bagi chance dia. Semua tak nak recap balik tadi. <laughs> <laughs> bagus Azal, bagus. Baik, baik. Ni murid yang memberikan perhatian dekat kelas dia. Terima kasih cikgu. Okey, uh -huh. kita cuba soalan yang kedua pula. Okey, uh -huh. nyatakan empat faktor ataupun keperluan bagi tumbuhan melakukan fotosintesis. Baik, tadi okay. kita dah ingat awal-awal tadi eh. Okey, Azal okay. pilih siapa? Ada tiga orang kat tangan tu Azal. Ada. Okey, kita bagi princess dulu. Silakan princess. Okey, princess. Ah. Air, air, klorofil, karbon oksida dan cahaya matahari. Okey, hmm, betul. Senang betul, je sebenarnya soalan tajuk ni. Jawapan dia semua cikgu. senang. Okay, hmm. Air, klorofil, karbon oksida dan juga cahaya matahari. Mata okay. Baik, soalan tanya ke tiga. Baik. Okey, ini murid uh, saya nak semua murid tunjukkan lukisan yang anda dah lukis. Mm -hmm. Saya dah minta kan, saya dah bagi soalan ni sebelum ni. Okey kita ada kapas lembap, kita ada biji benih yang mana diletakkan mm -hmm. secara a uh, ni. Baik. Okey, apa yang jadi? Okay, kita kita tengok mm -hmm. gambar rajah yang murid dah lukis. Okey, tunjuk semua Baik, tunjuk. Semua tunjukkan di skrin anda. Okey. Wow, ha. ada yang lukis macam paku cikgu. <laughs> paku papa aku lah okay. kan. Okey ha, yang penting okay, betul. faham tu. Okey ha, ha. tengok semua gambar rajah okay. akar akan tumbuh ke bawah. Mm -hmm. Tengok anak panah yang dilukis oleh murid-murid ni okey. Kenapa? Sebab ini adalah gerak balas geotroisme. Okey, yeah. bagus semua. Mm -hmm. Terima kasih. Gua Baik jap. terima kasih semua. Dahsyatlah ah ha, ha, kan. Okey. Okey, ini pula. Okey, mm -hmm. apa yang berlaku kepada tumbuhan ni? Kenapa uh, pucuk tu tumbuh ikut anak uh, panah tu? Anak panah tu lah, cahaya matahari lah mm -hmm. sebenarnya. Okey, siapa nak cuba jawab yang ni? Baik, siapa yang nak jelaskan? Siapa boleh tolong jelaskan? Naili, cikgu. Okey, Naili. Silakan Naili. Pucuk tumbuh mengikut arah cahaya matahari. Kemudian, mm -hmm. mm -hmm. apa yang akan berlaku? Apa nama uh, prosesnya? Tropisma ini fototropisma Positif ke kan negatif? Fototropisma. Positif. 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 Okey, sebab Baik. dia ikut cahaya matahari mata dia mengikut rangsangan tu je. Ha, mengikut uh -huh. rangsangan tu betul. Baik. Okey, soalan yang kelima kita ada ada 6 soalan. Okey. Okey, siapa boleh berikan saya maksud transpirasi? Ya ini saya rasa saya nak Patricia lah. Okey, Patricia silakan Patricia. Apa maksud transpirasi Batisha? Ha, transpirasi ialah kehilangan air dalam bentuk wap air mm -hmm. dari permukaan daun melalui penyejatan. Okey, okay. betul di situ. Okey, transpirasi yeah. ingat dia kehilangan air dalam bentuk wap air. Mm -hmm. Tapi kalau yang tadi gutasi? Mm -hmm. Kalau gutasi tadi dia melalui apa tadi? Asraf tadi? Jadi <laughs> ah, <laughs> pemusing kan? sebelah. Apa <laughs> tadi asraf kalau gutasi? Saya ha. terlupa lah cikgu. Ha, terlupa kan? Kalau transpirasi dalam bentuk air. Kalau mm -hmm. glutasi dalam bentuk cecair. Ha, itu maksud saya tadi. Dalam cecair ya. cikgu. Pandai Azam mm ni -hmm. lah, kan. Ni kat kelas senter. <laughs> cikgu dia cikgu. Mesti cikgu. <laughs> Baik cikgu. Dan soalan yang terakhir. Ya. Apa ya. beza transpirasi dan pelembakan? Kita okay. dah jawab tadi. Ha, itu tadi uh. glutasi tadi tu lah. Uh. Mm -hmm. Saya bagi soalan dekat Azhar tadi. Jadi okay. transpirasi adalah dalam bentuk air manakala pelembakan dalam bentuk cecair. Cecai. Baik itu dia kita dapat belajar kesemua apa yang uh, cikgu sampaikan Betul. dalam topik kita dunia tumbuhan merentas tingkatan ha, kan yang paling penting cikgu kena ingat eh terms-terms yang cikgu sebut tadi Betul. dalam buku teks pun ada Betul. supaya penggunaannya sama bila kita nak jawab peperiksaan nanti. Betul. Baik cikgu. Sedar tak sedar kita dah sampai ke penghujung rancangan oh. dalam teras di TV KPM ni cikgu. Uh -huh. Mungkin cikgu sebagai rumusanlah kenaan dengan subjek sains dan juga topik kita dunia tumbuhan merentas tingkatan ni cikgu. Silakan cikgu. Okey, baiklah murid-murid jadi uh, anda semua dah belajar um, banyak perkara hari ini. Yang uh -huh. pertama adalah fotosintesis, transpirasi. Jadi transpirasi dan juga pelembakan ini adalah sejenis adalah satu proses homeostasis uh -huh. sebenarnya. Okay, Jadi macam mana kita nak uh, kembalikan semula air kepada uh, yang hilang daripada tumbuhan adalah dengan cara kita menyiram tumbuhan tersebut. Mm -hmm. Okay, sebenarnya dalam bila anda belajar tajuk ni sebenarnya, okay tadi kita dah belajar pasal osmosis. Mhm. Mm okay. Jadi kat situ sebenarnya anda boleh uh, kita panggil aplikasikan mm -hmm. dalam kehidupan seharian, contohnya nak buat jeruk. Mhm. Mm Okey, ataupun kalau anda nak masak teringin nak buat peria celup tepung. Mm -hmm. Maksudnya nak kurangkan a uh, kepahitan pada mm -hmm. periota tersebut anda boleh tabur garam sebenarnya biarkan mm -hmm. air itu keluar secara osmosis mm -hmm. Okay, barulah peri itu tidak terlalu pahit dah banyak juga sebenarnya sebenarnya tajuk ni kita nak bangkitkan minat murid yep. okey kepada bidang botani sebenarnya mm -hmm. baik uh, itu okay, bidang dia. Dan botani. dan kalau kita tengok sebenarnya ianya semua berkaitan dengan sains betul kalau cikgu sebut tadi uh, makanan pun kita boleh kaitkan dengan sains yeah. kan dengan apa yang kita belajar. kan. suku yang suka makan jeruk tahu sebenarnya ada prosesnya hmm, kan osmosis dan kalau kata sebut pasal uh, apa nama tadi uh, uh, jeruk, uh, apa nama tadi, peria tadi ha, ha, uh, kan itu pun dipanggil proses osmosis ha, jual, ha, Cikgu. keluarkan air. Baik kita nak ucap jutaan terima kasih kepada Cikgu Nur Hawida Aziz Hamzah, Guru Sains dan Kimia uh, SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur dan juga rakan-rakan saya daripada SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur. Terima kasih Oya kerana sudi bersama-sama pada pagi ini untuk belajar dan juga kita korek ilmu yang ada pada Cikgu untuk kita sama-sama nak implementasi dalam kehidupan kita. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Okey, bagi pendapat saya, topik tumbuhan ni ia mampu memberi pendedahan kepada murid itu sendiri betapa penting dan berharganya tumbuhan ini kepada alam sekeliling umumnya lah. Okey, lepas tu yang kedua, apabila murid itu belajar tentang topik tumbuhan, ia mampu menjana minat di kalangan mereka untuk belajar dengan lebih mendalam tentang sesuatu tumbuhan tersebut. Uh, tahu kan apabila diorang dah habis belajar peringkat menengah, bila nak sambung belajar nanti diorang akan pilih kos petani ataupun kos tumbuhan ni sebagai bidang mereka lah. Sebenarnya sekeliling kita memang ada banyak fenomena yang melibatkan konsep sains dalam tumbuhan. Contohnya kita nak hasilkan jeruk ataupun kita nak bagi sayur kita segar semula kita kena tahu tentang osmosis. Kita tak nak bagi pokok kita layu. Kita kena tahu tentang pengangkutan dan transpirasi. Kita pergi taman atau kita pergi hutan, kita rasa tenang, kita rasa damai sebab di situ berlakunya fotosintesis. Nampak tak? Sebenarnya belajar tentang tumbuhan ni best. Cuma macam mana kita nak tahu lebih lanjut tentang tumbuhan? Kenalah belajar sains. TV, KPM